Tengok, first hand tangan pertama. Inilah terbesar di Malaysia. Hai, nama saya Wesley. Kita ada pengedar lori import yang terbesar di Malaysia dan kita juga ya salah satu pemegang AP. Maksudnya semua lori import dari luar negara semua mesti melalui kita dan kita perlu pasangan. Saya tak tahu kenapa lah bangnya sekarang ada tanya kita baby hino. Tengok ini baby hino. Sekarang saya bawa berapa biji baby hino ke bagian Nissan lah. Baby hino pun ada lah. Ini baby hino contoh tengok. Nampak ini baby hino high roof. Sembayang senang. Orang cakap ini pun baby hino. Semua datang CKD. So kita ada company Jepun tadi direct dengan end customer. Lepas tu orang kita pergi Jepun sana buka CKD. Lepas tu bawa balik pasang. Lepas tu jual untuk korang semua. Lalu masuk CKD lah, bagaimana nak cakap complete knockdown. Tengok fuel tank semua buka. Dispenser semua tengok CKD dispenser. Cabin saja tengok dia punya chassis dismantle. Dismantle semua tengok semua fully dismantle. Lepas tu kita akan pasang balik semua fully rebuild. Tengok. Cuma ada yang pemegang AP saja yang boleh macam ni. Yang tak ada dia memang tak boleh. Cuma pemegang AP saja, importer boleh buat pasangan saja. Tengok, first hand tangan pertama. Inilah terbesar di Malaysia. Sangat bangga. Kalau beli lori, cepat beli. Nanti harga makin naik. Lepas tu nanti tak ada stok. Nak beli, cepat beli. Okey, jangan buang masa. Tengok, banyak lori. Ada datang lagi banyak, tapi saya letak sini sikit saja. Ada lagi di tempat lain. Tengok, kita punya orang pun sedang busy pasang lori. Tengok, pasang banyak lori. Semua kebanyakan Nissan lah, semua sudah jual. Kita pun ada pengedar untuk orang lain buat B2B dengan B2C lah. Nak apa lori? WhatsApp Roger kita aja. Saya assistant akan call you. Okey lah? Boleh?